saya Muhammad Rizwan bin Azman, berasal daripada Batu Pahat, Johor. Berumur 35 tahun untuk tahun ni lah. Saya menghidapi sakit apa ni kencing manis ni sejak 3 tahun lepas. Tambah pula dengan apa ni kerja yang banyak menyebabkan saya hypertension darah tinggi lah. Gout pun saya ada juga. 18. Tinggilah untuk orang macam saya tinggi. Dia sebenarnya kalau ikutkan sangat-sangat mengganggulah sebenarnya. Kalau ikutkan last year saya kena masalah hati. Hati saya bernanah. Bila refer dekat pakar, pakar cakap disebabkan kencing manis saya tinggi. Pelik juga macam mana boleh bernanah sebab saya tak ada pelanggaran ke, tak ada apa-apa kan. Tiba-tiba dia kata infection daripada kuman tu dia datang disebabkan kencing manis tu. Dari situ saya sedarlah macam kalau sebenarnya gula ni sebenarnya dia lebih teruk daripada rokok. Terutama sekali daripada adik ipar saya lah kan. Dia perkenalkan Haibah. Lepas tu bila dia dah perkenalkan tu keluar pula kat Facebook kan tentang Haibah. So kita yakin sikit lah bila benda dah pattern ni kita nampak sikit okey lah. Afiah Haibah ni nama dan nama-nama Arab kan. And so dengan packing dia cantik kan, warna biru nampak elegan kan. Ingredient first saya rasa lebih kepada apa ni jintan hitam kan. Apa tu soda kan. So rasa dia kuat sikit lah sebab rasa berangin, rasa rempah-rempah sikit yang tu lah. Okay, bulan puasa kalau saya biasa ambil selepas sahur kan. Lepas tu dengan lepas buka lah. Okay, selepas saya makan Haibah ni pertama sekali saya punya penyakit gout dah tak ada lah. Alhamdulillah sembuh lah selepas 2 bulan saya makan Haibah. Oh, sangat beza lah. Lebih kurang lah, lapar kurang atau haus kurang. Rasa bertenaga lah, lebih bertenaga lah. Tak ada lah rasa penat macam lepas sahur. Kan biasa lepas sahur kan mengantuk kan, lemah kan. Masuk pula pukul 10-11 mata pula mengantuk kan. Saya tak ada lah, itulah alhamdulillah. Especially pada bulan puasa ni lah. Sebab saya sendiri dah rasa, dah cuba. So produk ni memang boleh bantu kita pada bulan puasa ni. Semestinya saya akan terus makan Haibah, terus gunakan Haibah untuk saya punya kesihatan. Betul. Saya akan kongsikan kepada semua kan, kepada semua yang menghadapi masalah sama dengan saya. Saya tak salah pun kalau kita share benda yang bagus.